Yelah, nak duduk selesa, boleh baring-baring, tidur terus. Terutamanya pelajar-pelajar kampus yang duduk menyewa kat rumah luar kan. So, perabot yang saya masukkan itu ialah sofa. So, hari ini 1 November 2016. So, dah sekejap kan, dah bulan 11. Happy New Year. Cik, belum Happy New Year lagi. Lagi sebulan lagi Happy New Year. So, ni dah 1 November ni, sekejap betul lah. Dan hari ni hari Selasa. Hari Selasa macam biasa kita berbincang ataupun berkongsi. Hari berkongsi tentang bajet. Dan hari ni berbincangkan tentang bajet sofa. Mana dah dapat sofa yang harga berpatutan untuk korang semua. Jadi kat mana nak dapat, kat mana korang nak dapatkan semua, nanti Fahri akan share sebentar saja lagi. Fahri nak ingatkan kepada semua, jangan lupa untuk download apps kami, Google Store ataupun Apple Store. Type je My Campus Jarak Radio ataupun korang boleh terus dengarkan kami. Kalau korang dekat depan laptop, depan PC, korang kat office tu kan, tengah bekerja ke, tengah praktikal ke sekarang ni kan, boleh dengar-dengar kami. Terus dengar www.mycampusradio.com. Jadi pelajari terus dan tengok blog post kami yang menarik. Info berguna untuk semua, terutamanya pelajar-pelajar di kampus di luar sana, okay? Jadi nanti Fahri akan share beberapa tempat nak dapatkan yang berkualiti, yang apa orang kata tahan lama untuk sofa, untuk rumah korang. Jadi macam mana, nanti Fahri akan share sebentar saja lagi. Jadi kita dengarkan dulu lagu best-best untuk korang semua. Kita dengarkan dulu lagu daripada 21 Pilots, Stress Out, hanya di My Campus AM, My Campus Radio. Jom berubah bersama. Itu dia lagu daripada D-Fam, Supergirl. Anda masih lagi bersama Faris di My Campus AM, My Campus Radio. Dan hari ini 1 November 2016, sekejap dah bulan 11 kan, hari Selasa. Macam biasa kita hari Selasa cakap pasal bajet, dan bajet hari ini berkenaan dengan sofa, perabot kat rumah tu. Jadi terutama pelajar-pelajar di luar sana yang duduk rumah sewa tu, kenalah tahu pasal benda ni kan. Kalau korang nak duduk lagi selesa, duduk ramai tu kan, mestilah kena ada sofa satu kan kat rumah. Jadi lengkap lah. Lengkap lah satu rumah tu dengan ada sofa. Kalau tak ada sofa tu macam bukan rumah dah. Jadi macam Fahri nak janjikan untuk korang semua, Fahri nak share tempat-tempat yang korang boleh dapatkan sofa ataupun perabot-perabot rumah. Jadi sebelum Fahri nak share, Fahri nak ingatkan kepada semua, jangan lupa untuk download apps kami, Google Store ataupun Apple Store. Type saja My Campus Jarak Radio, okay? Dan korang boleh dengarkan kami kat mana-mana je. Ataupun korang boleh terus layari www.mycampusradio.com. Jadi kalau korang dekat depan laptop, kat PC ke, bolehlah dengarkan kami terus. Dan kalau korang nak request lagu pun boleh. Nak request lagu, boleh saja. Korang boleh tweet-tweet kepada kami berhashtag kan, MyCampusAM, dan jangan lupa mention to handle kami at MyCampusRadio. Ataupun korang boleh terus ke Facebook kami, Facebook kami My Campus Jarak Radio. Dan juga korang boleh komen berkenaan dengan topik kita hari ini. Boleh saja komen bagi pandangan pendapat korang semua. Mungkin korang nak share tempat-tempat perabot rumah ataupun sofa ni yang korang ada pernah beli kat rumah mana, korang boleh share kat kami. Nanti kami akan share kat semua orang. Sharing is caring, right? Jadi tanpa buang masa, Fahri nak share satu tempat ni, iaitu di Kavenzi. Kavenzi. Betul ke sebutan ni Kavenzi? Kalau salah tolong apa ni, tolong ajarkan je. So di Kavenzi di Balakong HQ. Jadi kat sini apa yang Fahri dapat tahu, Kavenzi Balakong HQ ni jadi pilihan utama orang ramai untuk membeli perabot sebenarnya. Jadi Kavenzi Balakong ni, Kavenzi Balakong terletak di Batu 11 Jalan Balakong. Jadi kalau korang nak beli barang apa-apa sekalipun, terutamanya sofa, ada. Dan jangan risau kalau korang tak dapat pergi ke Balakong ni, Balakong HQ dia. Kat sini juga ada beli secara online. Apa Fahri dapat kat sini, macam-macam ada. Jadi Fahri tengok kat sini, banyak yang harga berpatutan lah. Harga, ada yang harga RM1,000 lebih. Jadi Fahri yang dapatkan harga
bawah RM400. Menarik tak menarik? Jadi apa yang Farid dapat kat sini adalah Kesten L-shaped sofa dengan harga RM399 sahaja. Kat sini korang boleh, kat sini sebenarnya ada 3-seater sofa with detachable ottoman, bukan ultraman ottoman. They can double as tool, easy to clean, senang nak basuh. Kalau macam contoh lah, air tertumpah ke, dia tak akan meresap. Dia tak akan meresap dan korang boleh senang cuci. Dan kat sini lah Farid dapat tengok dengan berat dia 40 kilo. Dan kat sini harga dia RM399, Kesten L-shaped sofa. Ada lagi nama pelik-pelik yang ni, Macaroni L-shaped sofa. Tahu tak hari pagi-pagi ni lapar gila, boleh pula cakap sofa macaroni. Jadi Farid dapat kat sini sofa macaroni dengan harga RM389. Ingat makanan, tak ada makanannya. Ini sebenarnya sofa lebih kurang je, dia L-shaped juga, tapi nama je berbeza, macaroni. Sebab kat sini then this unique colour, memang nampak lawa unique colour. Apa yang Farid dapat tengok, warnanya biru dan juga maroon. Unique colour, this perfect one for you. The detachable curve, available in fabric with two color tone, red and marine blue. Ini dia yang Farid dapatkan korang semua, RM389 saja. Jadi contohlah kalau korang nak beli Kesten L shape macam Farid cakap tadi kan, yang RM399 ni, kalau korang duduk rumah tu, berapa orang, 5 orang lah, 5 lah senang cerita lah, 5 lah, 5 orang, korang kongsi lah, seorang bayar 70, dalam lingkungan RM79 seorang je. Kalau korang duk apa ni, duk asrama pula, duk rumah sewa dalam 9 orang ke, korang boleh bayar RM44 seorang. Apa susah? Murah kan? Kan korang boleh lah kongsi member, duduk-duduk sama-sama tengok TV, tengok TV sampai tengok sofa kan, sampai tengok, sampai duduk sofa kan, sampai duduk-duduk sofa, layan tengok TV. Jadi apa yang Farid dapat sini, ada dua, ada tiga lagi, satu lagi tu Bindi 2-seater sofa, tapi yang ni dah out of stock, sekejap dia dah ambil. Semalam sebenarnya Farid nak share benda ni sebenarnya, tapi disebabkan hari ni dah out of stock, dah habis stock dah. Sekejap tak sekejap, sekejap kan. Jadi dengan harga apa yang Farid nak share jugalah, walaupun dah habis stock, Farid nak share juga. Harganya RM337 dengan 2-seater fabric sofa. Ini baru nak share hari ni, sebab dan hari ni dah habis stock dah. Kesian korang kan, tak dapat. Tapi tak apa, korang boleh dapatkan yang harga RM359, iaitu Kesten L-shaped sofa dan juga Macaroni L-shaped sofa, iaitu RM389. Apa-apa korang boleh tengok ke www.kavenzi.com. Bukan K, C-A-V-E-N-Z-I, Kavenzi. Kavenzi, senang cerita lah kan. Kavenzi.com, www.kavenzi.com. Korang boleh tengok lah macam-macam sofa. Tapi yang Farid dapat ni semua yang paling murah lah, yang lain-lain semua RM1,000 ke atas. Jadi korang, Farid nak share lagi sebentar saja lagi, ada tempat-tempat ataupun kat mana-mana lah, ada tempat yang korang boleh dapatkan sofa yang agak murah. Bukan agak lah, memang murah pun, bawah RM400 pun ada. Jadi stay tune bersama My Campus Radio, My Campus AM. Jom berubah bersama.